La fa'idatu fi 'ilmin laysa tahtahu amal. Tidak ada faedah bagi satu ilmu dia tidak didasari dengan amalan saleh. Al amal yani amalan salih, al amal salih. Jadi kita disuruh menuntut ilmu pengetahuan apalagi pada bulan suci Ramadan ini ditekankan salah satu prasyarat supaya kita boleh dilantik menjadi agung tujuan kita tajuk utama kita bagaimana kita nak menjadi agung Salah satu sarana dia kita mempelajari undang-undang berpuasa. Undang-undang yang -undang tidak yang telah diletakkan oleh Al-Qur'an Al-Karim dan telah dijelaskan oleh ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah di dalam berinteraksi pada bulan suci Ramadan. Kesimpulan daripada ayat-ayat yang kita telah bacakan bertolak daripada jumaat yang lalu daripada semua ayat yang lima ayat yang berkaitan dengan puasa ini untuk sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah hanya meminta dari kita tiga perkara yang mendasar mengikut persyarat yang ada. Dan kita akan memperincikan permintaan yang ketiga, permintaan yang pertama adalah bagaimana kita boleh melaksanakan puasa kita puasa yang berkualiti. Nah, sebagaimana yang dijelaskan oleh Al Imam Al Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumiddin dalam pembahasan puasa. Dan apa yang dikatakan hujjatul Islam itu tepat mengikut nas yang ada. Bahawa kita di dalam melaksanakan puasa supaya Allah menjadikan puasa kita sebagai bekalan akhirat kita untuk sampai kepada Allah bukan sekadar kita meninggalkan makan dan minum Dan menjauhi keluarga kita nah, Menjauhi istri kita Menjauhi maksudnya daripada Hubungan yang Yang Tidak dibenarkan pada hari Ramadhan nah, Kalau sebenarnya di dalam bahasa Bahasa fiqhi Kita ada banyak bahasa di dalam Quran Bahasa akidah, bahasa fiqhi Bahasa akhlak Nah Bahasa fikir tak memerlukan kiasan. Nah, maksudnya menjauh daripada hubungan seksual dan pendahuluannya. Nah, sama ada daripada pihak lelaki. Nah, memfokuskan kepada apa namanya tempat-tempat yang sensitif pada isteri dia mesti dicegah. Nah, begitu juga isteri... suami mengelakkan diri jangan berhias pada bulan pada pada siang hari Ramadan supaya tidak menjerumuskan suaminya pada perkara yang menyebabkan dia boleh membayar kafaratil uzma. Naam. Jadi mesti pandai-pandai. Naam. Tapi digalakkan bagi istri sebelum berbuka puasa mengikut bahasa bahasa fikih supaya dia bersolek molek. Naam. Lima minit sebelum nak berbuka puasa bersolek molek istri kan sesuatu yang indah. Takkan lima minit tak boleh tahan. Naam. Saya itu yang ditengok sebagian sahabat Dia berbuka puasa bersama dengan Membina alam Situasi yang indah Bersama dengan keluarga tentunya Pahalanya tinggi nah, Ini kita tak bercakap Orang kata ini Al-Mahdili bercakap tentang forno tak? Itu yang yang terjadi Al-Imamun Nasai bila mana berbuka Bersama dengan istrinya Siapa Imam Nasai? Min kibadil muhadifin Ashabi sunan Min ashabi sunan Nah jadi kita mesti mengetahui Perkara-perkara nah, yang boleh menjejaskan puasa kita Apa-apa yang dapat menjejaskan nah, Al-Quran menegaskan tiga nah, Makan minum, hati-hati nah, Selok belok makan minum, hati-hati Sudah makan, kita sudah makan sahur Cek gigi kita Bagi anak muda kemungkinan giginya Tidak bermasalah Tetapi kita yang sudah sampai 60 tahun Berapa banyak gigi kita yang lobang Ada kadang satu biji nasi yang berada di lubang gigi kita yang sudah kita seperti umur kita ini kita tak tak kita tak terasa las las tertelan saja. Nah, timbul permasalahan apa? Kita membatalkan puasa atau tidak membatalkan puasa? Tentunya kalau tertelan tidak membatalkan puasa. Tapi bila mana kita sengaja telang, maka membatalkan puasa. Nah, sangat berbahaya. Darah yang ada di gusi kita kita mesti pandai-pandai Orang yang menggunakan siwak mesti pandai-pandai. itu dikategorikan daripada perkara yang boleh membatalkan puasa. Dia dianggap sebagai makanan. Segala benda yang mempunyai mempunyai berak, nah, bukan bercecairan, dianggap dari makanan apa saja. Nah, begitu juga cecairan. Nah, jangan sampai kesan minuman kita madu ke susu ke boleh melebihi daripada air liur kita. Boleh membatalkan puasa. Jadi mesti berwaspada. Al-Quran hanya menyebutkan tiga secara mendasar. Makanan dan minuman jauhi. Kemudian bersetubuh dengan istri. Hati-hati. Bersetubuh dengan istri, berhati-hati. Dengan mukaddimah dia. Nah, mukaddimah dia sangat berbahaya. Nah, memanglah dikatakan kalau mencium istri syahwa tidak berbangkit, tak ada masalah. Ya, Ya tidak ada masalah Bila mana orang tua seperti kita ni Tapi kita pun Sekarang ni dengan Makanan yang kita makan Dan obat yang kita ambil Anak, anak muda, anak orang tua pun boleh kembali anak muda nah, Makanan yang kita ambil Boleh menjadikan kita muda nah, Jadi mesti berhati-hati Sebenarnya dia tidak di, Dijadikan Tuanya kita ini atau mudahnya Tak boleh jadikan satu formula Formula adalah syahwat kita. Nah, berbangkit enggak syahwat kita? Bila mana kita tengok istri kita, terutama Ramadan. Ramadan ini bila mana kita menghentikan daripada makan minum, maka tubuh badan kita akan otomatis sehat. Makanya kajian kesehatan doktor mengatakan pentingnya kita mengosongkan perut kita selama 12 jam setiap hari. Supaya apa? Untuk kesehatan kita. Nah bila mana kita sehat Otomatik secara Secara materi Badan kita akan sehat Badan kita akan sehat Berarti syahwat kita akan akan Melanjung tinggi nah, Makanya itu Mesti berwaspada Dalam hal ini nah, Makanya itu apalagi kita Dibendung supaya kita tidak mendekat Dengan istri kita Lagi kita punya Kemohon kepada istri kita lagi kuat Haa nah, Makanya sebagian sahabat pada siang hari meninggalkan rumah. Kita tak perlu meninggalkan rumah jauh-jauh. Pergi masjid etikap. Nah, bagi orang yang syahwanya kuat, sangat berbahaya. Nah, mereka sudah hindari. Banyak lagi perkara-perkara yang secara bertahap. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Mengazali. Dia kata bukan hanya kita boleh mengontrol makan minum kita dan hubungan kita dengan istri kita itu hanya langkah awal mengikut hukum fikih tapi ikat, kita juga dituntut dari segi dari segi fiqhu as-suluk atau fiqhu at-tasawuf atau fiqhu ihsan kalau tak mau terima tasawuf tak ada masalah bilang fiqhu ihsan Naam. Itu hanya nama saja. Naam, dia adalah tasawuf. Fiqhu ihsan Tak mau terima sistem akademik yang ulama letakkan hanya mau menerima dari Al-Quran tak ada masalah. Fiqhul iman, yani fiqhul akhidah. Nah, fiqhul syariah. Atau fiqhul islam, yani fiqhul al fiqhul islami, fiqhul syariah. Nah, fiqhul tasawwi, yani fiqhul ihsan. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih. Nah, bahawa bukan itu saja. Sebagaimana dalam banyak hadis yang tertera dalam masalah ini, yang pertama sekali mata kita mampu enggak kita kontrol mata kita apalagi program-program TV program-program yang ada di internet ah, melalui Instagram sendiri mah sangat berbahaya nah kadang kita nak membuka mushaf Al-Quran dari handphone kita yang datang perkara-perkara yang mengancam kelang kelanjutan puasa kita nah coba tengok kita buka akan timbul gambar-gambar yang tidak yang boleh menjejaskan puasa kita. Apalagi sekarang ini memang dalam program TV Nah, sebelum Ramadan negara-negara Islam sendiri mengadakan kalau di Malaysia Fazura. Ha, Film-film, sandiwara-sandiwara, drama-drama katanya untuk menghibur orang yang berpuasa padahal bukan menghibur untuk membatalkan puasa kita. Itu program musuh Islam. Bagaimana nak menjadikan puasa kita tidak bermutu, berkualiti. Sebab sekarang ini muslim Islam sudah tahu. Umat Islam tidak boleh diperangi dengan kekuatan. Mereka gagal. Dalam banyak abad mereka gagal. Umat Islam tidak boleh dikalahkan. Nah, dengan dengan jasmani. Nah, tak boleh ditundukkan. Tapi dengan melemahkan akidah mereka. Waktu penjajah keluar dari Malaysia, umat Islam berapa banyak jumlahnya? Dan kita kuat berpegang teguh dengan akidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Indonesia dia enggak 99% setelah Belanda keluar. Tak ada yang sekarang 80%. Apa sebabnya? Sebab diperangi dari segi akidah kita. Nah, namanya perang ulat sarap terjemahnya gitu. Al-Ghazwul Fikri Islami. Bagaimana nak melemahkan akidah kita. Nah, supaya kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab senjata utama kita adalah Allah. Bila mana kita dekat dengan Allah, maka Allah memberikan jaminan kepada kita Dia akan membela kita. Nah, 300 tahun Belanda di Indonesia tak boleh memurtakan umat Islam. 99%. Bahkan umat Islam membuat satu perlembagaan negara lima Pancasila semua diambil dari Al-Quran Sunnah nah, semua diambil Al-Quran Sunnah di zaman nak memerdekakan negara dan semua di Al Jazirah Al Arabia semuanya penjajah keluar kerana apa? Kerana kekuatan umat Islam dari segi akidah bukan kerana kekuatan persenjataan. Makanya itu kita disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala supaya memperkuat akidah kita. Salah satu sarana yang utama perbaiki hubungan kita dengan Allah terutama pada bulan suci Ramadhan. Ini yang dijaga ni. Pertama perbaiki puasa kita. Pandangan kita jaga. Nah, sebab pandangan ini merupakan sarana utama iblis untuk melemahkan keimanan kita. Sahmun min sihami iblis. Nah, nah, sahmun masmumun. Nah, anak panah yang beracun daripada panah yang dilemparkan oleh iblis untuk merosakkan akidah kita. Iblis tidak takut dengan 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 kekuatan kita. Nah, tidak takut. Iblis lebih kuat lagi. Tapi yang ditakuti iblis adanya umat Islam boleh berpegang teguh dengan agama dia. Nah, terutama pada bulan, bulan puasa ini merupakan jalan kewalian perbaiki pandangan kita. Perbaiki pendengaran pendengaran kita. Nah, yakin bahawa apa yang kita dengar dapat meridakan Allah Subhanahu wa taala. Saya tak mengatakan mesti 24 jam mendengarkan Al-Qur'an dan As-Sunnah, al tapi kalau boleh itu yang sebaiknya. Kita berada pada bulan suci Ramadan. Bulan diturunkan Al-Qur'an Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al quranu hudal nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Bulan Ramadan bulan, bulan diturunkan Al-Qur'an sebagai sumber hidayah. Maksudnya bila mana kita Memperhatikan persyarat yang ada Kita akan mendapat sumber hidayah Maksudnya kita akan Mempunyai kekuatan Untuk sampai kepada Allah subhanahu wa ta'ala Jadi lain terdapat juga Keterangan-keterangan yang lengkap Untuk menerima hidayah Allah subhanahu wa ta'ala Terutama nak menerima nak puasa nak Beban puasa, perintah puasa Sebenarnya kita tak boleh mengatakan beban sebab puasa tidak memberat ke mana bila mana kita melalui jalur puasa itu kita makan sahur nah kita lambatkan sahur kita waktu berbuka puasa kita cepatkan semuanya indah makanya dikatakan dalam ayat puasa yuridullahu bikumul yusra Allah menghendaki bagi kamu sekali yang wahai orang yang berpuasa segala bentuk kemudahan yusra bikumul yusra nah segala bentuk kemudahan dia menggunakan alif wal, wal, lam. Kalau kita tengok, tengok daripada sistem pemikiran Islam. Dari usul fikih dan bahasa Arab. Dikatakan bila mana alif lam masuk kepada bentuk pertama. Maka itu menunjukkan. Memberikan pengertian universal. Segala bentuk kemudahan. Nah, semua mudah. Nah, kalau berpuasa pun letih. Sakit. Silakan berbuka puasa. Ganti pada hari yang lain. Kalau tak boleh ganti silakan bayar fidya. Fidyanya bukan banyak sangat. 600 gram sahaja daripada makanan yang asal yang kita makan makan beras tak cukup 1 kilo. Nah. Sangat mudah. Wala yuridu bikumul usr. Dan Allah sama sekali tidak menghendaki pada engkau sekalian wahai kata Al hamba aku yang kepada kita semua segala bentuk apa saja yang berkaitan dengan kesusahan. Allah nak mempermudah urusan kita. Berapa banyak orang yang sakit bila mana berpuasa bila boleh sembuh. Doktor kata kamu punya gastrit. Tapi dia juga berpuasa sembuh dari gastrit. Sebab itu sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumu tasihhu. Berpuasalah kamu pasti sehat. Tapi melalui proses yang telah ditetapkan oleh syarak. Ada undang-undang dia nak berpuasa. Kita berniat Nah, kepada Allah. Makan makanan yang bergizi. Makanan yang paling bergizi untuk berpuasa adalah at-tumur dan air yang sehat. At-tumur ini kan al-aswadan atau al-aswadaini, air campur tamar. Tamar yang paling indah, tamar yang daripada Madinah. Naam. Atau kan dikatakan ajwa yang disenangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana <tuh> Dia punya zat manis dia seimbang. Nah. Yang penting dari Madinah. Apalagi yang debu-debu dari Madinah berkah. Nah. Saya kalau debu dari Madinah, saya tak cuci. Nah. Kalau kurba yang lain dari Tunis, saya, tahu mana, saya cuci. Saya, bukan debu Madinah. Debu Madinah saya langsung makan. Kalau tahu ini daripada tamar Madinah, ah kita itu berkah. Nah. Menjadi obat bagi kita. Boleh diperhatikan. Jadi kita mesti tahu. Nah, bagaimana nak berpuasa yang sebenarnya? Bagaimana perkara-perkara yang boleh merosakkan puasa kita daripada apa yang kita dengar? Nah, makanya dikatakan dengarlah Al Quran Al Karim. Dengarkan sekarang program Al Quran terlalu banyak. Kita boleh download. 24 jam kita boleh dengar. Nah, kita boleh dengarkan. Cukup indah. Pilih saja. Daripada pakar-pakar kiraat, pakar-pakar membaca Al-Quran tentunya kita akan memilih orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa yang kita dengarkan daripada orang yang dekat daripada Allah memberikan kesan rohani secara secara langsung. Kita, kalau saya secara pribadi saya mengutamakan mendengarkan al Asyik al Husari. Sebab Asyik Husari orang alim. Nah, orang alim dia punya majlis talim di rumah dia tafsir dia orang alim. Tengok saja wahyanya, Senyum hati tengok. Okay. Kerana Islam ini bukan teori saja. Orang nak mendengarkan kata-kata daripada orang yang mengamalkan kata-kata itu. Kita kalau membaca sejarah, Islam masuk di Asia Tenggara kenapa? Karena banyak bercakakah? Yang profesor dah bukan. Orang yang sederhana berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan perangai yang indah, yang akhlak yang mulia. Orang tempatan kata siapa mereka itu? Dijawab mereka orang Islam. Agamanya Islam, apa? Islam. Kata nak tempatan di seluruh Asia Tenggara ni, kami lebih utama Memeluk agama ini berpegang teguh kepada agama ini, karena sama dengan fitrah kami. Coba tengok. Tanpa perang, nak seluruh negara di Asia Tenggara ni masuk Islam, karena perang yang baik, memperlihatkan makanya itu perang yang baik merupakan senjata ampuh merupakan sarana yang ampuh untuk menarik orang. Makanya dipuji Rasulullah SAW bukan kerana ilmunya. Dipuji kerana akhlaknya. Wa inna ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Nabi yang mulia. Berada pada akhlak yang paling tinggi, yang paling agung. Dipuji. Kerana ilmu yang kita peroleh sedikit sangat Tak usah action dengan ilmunya. PhD pun tak, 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 tak perlu action. Ilmu yang sedikit kata lima mujahid. Yang kita amalkan kita adalah alim. Tapi ilmu yang banyak yang kita tak amalkan, itu bukan alim. Jahil. Nah, jadi orang nak tengok. Masyarakat boleh menilai. Masyarakat mau supaya kita boleh mengamalkan ilmu yang kita perolehi. Jadi hasan bari hati-hati. Jadi kita kembali bahawa hati-hati yang dapat benda-benda yang dapat merosakkan puasa kita. Cek pendengaran kita. Nah. Tak ada masalah kita mendengarkan Qasidah, Qasidah. Saya tak, menyanyi, tak mengharangkan nyanyian. Selama nyanyian itu mengagungkan Allah dan Rasulnya. Tidak membangkitkan syahwat boleh didengarkan. Yang mengatakan haram silakan datangkan, datangkan argumentasi. Yang mengatakan nyanyian secara mutlak haram. Mana dalilnya? Nah. Mana dalilnya? Nah. Saya rasa tak akan mendatangkan dalil. Nyanyian bila mana dia. <tuh> Islamik mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala maka benda yang dituntut kita tak mau apa namanya mengetengahkan memperlihatkan men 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 menyajikan maklumat yang banyak tentang adanya nyanyian selama tidak membangkitkan syahwat kita adalah halal. Nah, Sebab nyanyian ini merupakan fitrah. Merupakan merupakan salah satu naluri manusia. Orang perlu Hiburan perlu dihibur. Nah, kalau di zaman Rasulullah SAW, waktu orang waktu Lebaran ada yang menggendang, ya eh? tazrim, tazrim tabel Di zaman Rasulullah SAW bagaimana sekarang kita ni? Jadi tanpa terlalu kita tak ada masalah. Dengar apa yang indah tak ada masalah. Tapi tentunya yang paling indah pada bulan suci Ramadan adalah mendengarkan Al-Quran Al-Karim dan apa-apa yang dapat menjadikan kita mengetahui dan mengenal matlamat Al-Quran Al-Karim maknanya itu yang perlu dituntut di antara perkara yang perlu dituntut bagaimana nak mengenal tuntutan bulan suci Ramadan tuntutan puasa dan Ghazali bukan saja kerana makan minum bersetubuh dengan isteri tengok pandangan kita sangat berbahaya tengok penglihatan kita pandangan kita dan pendengaran kita Saat dua dua unsur ini itu yang menggerakkan hati kita. Bila mana tak jaga ini dan ini dia akan masuk dalam hati kita. Dan tiga-tiga ini akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala Inna sama wal-basar wal-basar wal-fuada kullu ulaiika kana Anhu Masula. Tiga ini pendengaran kita, penglihatan kita, hati kita. Semua so, itu yang menggerakkan perilaku kita, boleh bertindak positif negatif. Kena dia diperhentikan Suruh jaga Di dalam bab puasa Dalam bab ihsan bukan itu saja Disuruh jaga kat tangan kita Mulut kita tentunya mulut kita ni yang bermasalah Kerana tiga tadi permasalahan Mata kita Pendengaran kita, mata kita dan hati kita Maka keluar dari mulut kita ni Apa yang dipendang oleh hati kita nah, Kalau mulut kita berkata-kata yang tidak baik Terutama yang berkaitan dengan masalah seksual Atau mencaci maki orang Kata Rasulullah SAW untuk apa? Dia tinggalkan makanan minum dia. Nah, nah. Fala hajat min ayyada ta'amahu wa syarabahu. Kata Rasulullah SAW. Kalau kita punya mulut tidak boleh kontrol. Nah, untuk apa tinggalkan? ...makan minum kata Rasulullah SAW. Maksudnya tidak diterima puasa kita. Nah, jadi jadikan puasa kita ini berkualiti. Supaya Allah dapat menerima kita. Bila mana puasa kita <tuh> dapat kita laksanakan secara berkualiti tentunya untuk dilaksanakan secara berkualiti dia berkaitan dengan Al-Quran Al-Karim sejauh mana kita boleh menghayati Al-Quran Al-Karim Wallahi membaca saja Al-Quran membaca membaca saja membaca jadikan wirid setiap sudah sembah yang baca empat, empat halaman enam, empat lembaran satu hari satu juzuk 40 hari secara berturut-turut apalagi bulan Ramadan kalau kita boleh khatam 3 kali Allah mudah-mudahan kita sudah khatam khatam yang pertama dituntut sebaik-baiknya 3 kali kita boleh khatam kalau tak boleh 2 kali kalau tak boleh jangan kurang daripada sekali bila mana kita boleh khatam pada Ramadan ini kita boleh jadikan wirid sesudah Ramadan hati kita akan bercahaya hati kita akan Bercahaya dan ulama-ulama Rabbani sudah membuktikan. Hatta Syekh Muhammad Abdul. Seratus tahun yang lalu kira-kira meninggal dunia. Tapi aku praktekan 40 hari. Hati saya boleh cahaya. Makanya itu pada ceramah yang telah lalu kita telah sampaikan bahawa Al-Imam Ahmad bin Hanbal telah berjumpa dengan Allah dalam mimpi. Dia telah wasiakan aku, Ya Allah, apa wasiakannya? Bilang baca Al-Quran. Abi fahmin ambi ghairi fahmin. Dengan pemahaman atau bukan pemahaman, bi fahmin ambi ghairi fahmin. Baca saja. Sebab Al-Quran ini tak sama dengan kitab yang lain. Kata-kata Al-Quran mampu merubah jiwa kita. Nah. Kepada yang kasar menjadi lembut. Bila mana kita senantiasa membaca Al-Quran. Nah kalau kita tengok. Seseorang itu yang mengajak orang kepada kebaikan. Hatinya kasar. Berarti dia tidak memberikan. Al-Quran tidak memberikan munafak kepada dia. Nah. Kemungkinan dia tidak membaca Al-Quran sebagaimana yang dituntut. Tapi kalau baca Al-Quran, maka kita hati kita akan menjadi lembut sehingga boleh kita membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Mesti Al-Quran dijadikan wirid. Sebab itu salah satu daripada tuntutan Al-Quran matlamat utama kita mesti membaca Al-Quran. Nah, wa an atlu al-Quran. Tiga perkara disuruh menyembah Allah, mengagungkan Allah, beriman kepada Allah supaya kita menjadi orang yang betul-betul menyerahkan diri kepada Allah. Apalagi wa atlu al-Qur'an, akhir surah naml wa atlu al-Qur'an. Dan saya diperintahkan untuk senantiasa membaca Al-Qur'an. Ambil dari mana terjemahan ini? Ya, daripada kata-kata an atlu al-Qur'an. Naam, dalam bahasa dalam grammar bahasa Arab namanya fi'lun mudhari. Naam. Continuous tense. Continuous tense ini berlaku terus dalam bahasa Inggris. Naam. Begitu juga bahasa Arab dia punya sistem grammar jauh lebih hebat daripada semua bahasa terutama bahasa Inggris. Ada beberapa perkara istilah dalam bahasa grammar bahasa bahasa Arab tidak boleh terjemahkan. Nah, wasar tak boleh terjemahkan. Dan dia punya falsafah analisis jauh lebih hebat. Bahasa Inggris tak boleh tanding. Nah, mengatakan fi'lu mudhari nah, continuous tense dia memerlukan senantiasa kita membaca Al-Quran jangan berhenti karena itu yang menyelamatkan kita terutama kita berada pada waktu sahur kita membaca Al-Quran itulah yang menyelamatkan kita waktu nak dicabut nyawa kita itulah yang menyelamatkan kita di kubur waktu mungkar wa nakir nak tanya kita dan semua azab yang ada lipang-lipang ular-ular apa-apa. Itu yang menyelamatkan kita. Bacaan kita kepada Al-Quran, bacalah. Terutama pada bulan suci Ramadan ini. Kalau kita dapat melaksanakan tuntutan ini. Kita melaksanakan puasa dengan baik. Dan kita membaca Al-Quran dengan baik. Tentunya dengan tajwid. Baca dulu, nanti akan paham. Kalau paham, Alhamdulillah luar biasa. Nah, terutama nak memahami makna daripada surah Fatiha. Yang ketiga, kita dituntut senantiasa berdoa pada bulan suci Ramadan. Satu-satunya bulan daripada awal Ramadhan sampai malam malam Idul Fitri kita punya doa dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala selama kita memenuhi syarat. Nah, di dalam ayat yang banyak kita diberikan prasyarat. Kalau mau dekat dengan Allah, mau diterima doanya, lakukan ini. Udu'uni astajib lakum. Serulah saya, saya akan jawab tapi ayat puasa lain. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib Allah. Bila mana hamba-hamba aku menanyakan engkau wahai Nabi yang mulia, anni tentang aku. Apa kata Allah? Fa inni qarib. Saya dekat. Ya. Maksudnya apa yang kita hendaki Allah akan kabulkan. Dia dekat. Kita kalau nak berjumpa dengan kita punya atasan, minta apa saja, bila mana kita nak berjumpa dengan dia, dia kata, suruh masuk, suruh masuk, suruh masuk. Tentu kita akan gembira Allah. Bos mengatakan suruh masuk. Berarti dia akan layani saya. Sedangkan manusia, dia punya kemampuan untuk mengabulkan permintaan kita sangat terbatas. Tapi Allah Rabbul Alamin. Walahu kullu syai. Apa saja kita minta Allah akan kabulkan. Terutama bulan suci Ramadan. Wa idha sa'alaka ibadi. Ini ayat sungguh indah. Dia tak mengatakan faida salaka ibadi wa idza salaka ibadi. Bila man, ini mempunyai authority. Wa idza salaka ibadi. Seakan-akan jumlah ini berdiri sendiri. Tak ada kaitan dengan lain, berdiri sendiri. Tapi kita juga mesti menghubungkan wa idza salaka ibadi dengan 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 perkata-perkata yang telah lalu, perintah-perintah yang telah lalu wa idza salaka ibadi bila man, hamba aku. Mananya engkau wahai nabi yang mulia? tentang aku fa inni qarib saya dekat mau minta apa saya akan kasih setelah itu dia mengatakan uji ibu da'wat saya akan mengkabulkan permintaan orang yang berdoa bila idza da'ani bila mana dia memohonkan berdoa kepada saya Allah mau supaya kita keluarkan dari mulut kita benda yang indah benda yang indah yang yang Rasulullah ajarkan kepada kita supaya kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma innaka afu'un karim, tuhibbul afwa wa Atau anna, anni. Ya Allah sesungguhnya Engkau Maha Pemaaf. Karim Maha Mulia, Maha Pemurah. Faf anni, maka ampunilah saya ya Karim Wahai. Tuhan yang paling pemurah. Allah bila mana kita sebutkan kata-kata yang indah seperti ini yang Rasulullah ajarkan Maka Allah pasti kabulkan Kalau kita tak tengok Di dalam kehidupan kita yang nyata Maka yakin bahawa Allah menghendaki Segala bentuk kebaikan kita di akhirat Dan dikatakan orang yang dikabulkan doanya di di akhirat nanti Dia sangat ber, berbahagia Dan orang yang dikabulkan doanya di dunia Tidak mendapatkan di akhirat Dia sangat menyesal Alangkah baiknya kalau doa saya Yang saya dulu pohonkan di dunia Diterima di akhirat Tapi kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya kalau kita supaya kita berdoa kita minta ad-dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah kita memohon kepada Allah supaya dunia kita dikabulkan akhirat pun juga dikabulkan dan dijauhkan api neraka itu doa yang paling universal rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ucapkan terutama hari Jumat ini ada waktu-waktu yang tertentu Ya mana Allah terima doa kita pada hari Jumat itu hari yang lain. Itu hari yang lain bukan bulan puasa. Bulan puasa sejak malam awal Ramadan diterima doa kita. Nah. Apalagi hari Jumat ini tanpa ditekankan. Minta sama Allah Subhanahu wa taala. Dua perkara yang disayang oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana riwa sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Khuzaimah dalam sahihnya dua perkara yang disayangi dan dua perkara yang disayang oleh hambanya Maka mintalah Pertama disuruh kita Senantiasa kita mengagungkan Allah bersyahada Ashadu an la ilaha illallah Dan beristighfar kepada Allah Perlihatkan bahawa kita beriman kepada Allah Kita sokong Allah subhanahu wa ta'ala Naam. Ashadu an la ilaha illallah Astaghfirullah Naam. Ini yang dua ni Bila mana Allah menerima kita Maka kita akan dijauhkan daripada api neraka Allah memilih kita sebagai hamba yang mulia pada setiap hari Ramadan ada pembebasan daripada api neraka mudah-mudahan kita pemenangnya bila mana kita setiap hari Ramadan kita dibebaskan daripada api neraka Allah kata kamu penghuni surga maka kita otomatik insya Allah akan mendapatkan malam Lailatul Qadar yang mana Lailatul Qadar menentukan kita ini wali atau bukan wali matlamat kita nak jadi wali sebab tidak ada sekarang pangkat yang paling tinggi di sisi Allah kewalian Nah, kerasulan ke Nabi tak ada sudah. Setelah Rasulullah SAW diutus tak ada. Kita nak menjadi wali. Nah, mau supaya Allah membiasakan daripada neraka dan kita mendapat penghargaan yang tertinggi. Yang merupakan hadiah bagi umat Rasulullah SAW. Ucapkan. Asyhadu an la ilaha illallah. Astaghfirullah. Nas'alukal jannata. Eh, yang kita yang kita pohonkan. Nas'alukal jannata. Ya Allah kami bermohon kepadamu. Supaya engkau masukkan kami di surga wa na'udzu bika minan nar dan kami berlindung kepada kepada kamu daripada api neraka makanya itu wiri yang mesti kita baca sebelum berbuka puasa bahkan pada set, pada detik-detik ramadan kalau boleh kita menyanyikan asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannah wa na'udzu bika minan ulang-ulang yang indahnya kita tambah lagi dengan doa yang rasul ajarkan kepada ibu kita Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Kita boleh tambah Allahumma innaka afun karimun. Tambah daripada Asmaul Husna supaya meyakinkan diri kita kepada Allah bahawa kita betul-betul sokong Allah Subhanahu wa taala. Allahumma innaka afun karimun halimun. Tambah qayyibun jawadun tambah yang daripada Asmaul Husna yang indah-indah sifat-sifat yang menjadikan Allah menerima kita. Naam. Berdoa. Belajarlah seni berdoa. Naam. Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'ani. Allah menerima. Tak ada pengecualian bila mana kita memenuhi syarat. Akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta apa saja Allah akan kabulkan. Tapi tengok setelah itu, falyastajibuli. Tapi ingat, Laksanakanlah tuntutan saya Perintah dan larangan hati-hati Terutama bulan Ramadan Ingat perkara-perkara yang membatalkan puasa engkau Ingat perkara-perkara yang boleh menguatkan puasa engkau nah. Jangan lupa kita punya sangat fitrah Mengikut mazhab lima syafi kita boleh keluarkan sekarang Supaya apa-apa yang keluar dari mulut kita Yang kita tak sedar Boleh dimaafkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Supaya puasa kita yang kurang berkualiti dengan mengeluarkan zakat fitrah boleh berkualiti. Enam. Ali Ushaybi memulihkan daripada awal Ramadan kita keluarkan. Karena boleh saja kita lupa. Dan itu sangat berbahaya bila mana kita lupa. Jadi pali yastaji boleh. Maka hendaklah dia melaksanakan tuntutan saya. Perintah dan larangan terutama dalam bulan puasa. Bulan puasa. Wal boleh wal yu'minu bi. Dan beriman kepada saya. Iman sangat penting. Makanya itu kita disuruh Waktu kita ini di dalam bulan suci Ramadan senantiasa kita bertahlil. Saya pernah tinggal di satu negara jiran kalau sebelum belum sebelum berpuasa baca tahlil. Baca tahlil merupakan wiri yang cukup universal. Baca tahlil. Kita baca tahlil yang yang malahnya sebagai umat Islam dia baca tahlil waktu orang mati saja. Ada situasi mati baca tahlil. Seakan-akan dia tak akan mati. Nah, baca tahlil untuk kita. Untuk mengobati hati kita. Tahlil itu disusun untuk memperkuat akidah kita. Baca tahlil. Nah, sebelum kita berpuasa, kita baca tahlil. Kerana kita sudah amalkan tahlil. Cukup langkah dia punya dia punya susunan wirid dia tahlil ni. Allah tahlil, siapa yang mengatakan amalan musyrik? Tapi anehnya sebagai segelintir daripada pendakwa-pendakwa menganggap tahlil itu daripada amalan musyrikin Allah. ...ruginya lah kita mengirim anak-anak kita... ...kepada universiti... ...yang men boleh... ...melibalkan kita sebagai orang musyrik... ...innalillah... ...daripada dulu Islam masuk di Asia Tenggara... ...mengamalkan tahlil... ...datang budak-budak yang... ...baru kemarin baca hadis, satu buah hadis... ...sudah boleh mengkafirkan kita masyarakat... ...boleh membedakan kerana mengamalkan tahlil... ...Allah... ...yang paling malang... ...bila mana masyarakat itu... ...boleh... Percayai pendakwa itu adakah amalan tahlil dikatakan amalan musyrik tidak masuk akal jadi itulah pentingnya kita nak mengiring anak-anak kita kepada institusi pendidikan jangan sampai merusakkan akidah kita kita di Asia Tenggara adalah akidah ahlu sunnah oleh jamaah dan mazhab syafi'i dan tidak ada yang melarang untuk tengok, tengok mazhab yang lain daripada mazhab yang empat selama di situ terdapat maslahat masyarakat dan itu yang telah ditetapkan di dalam Darul Ifta di Terengganu. Dan di mana negara Asia? Nah, di mana hatta di Brunei. Kita berpegang teguh awal pada kita pada pada mazhab kita mazhab Syafi'i dan tak ada masalah kita ikut uh, mazhab yang lain selama ada masalah selama bertentangan selama bertentangan tapi mazhab Imam Syafi'i mazhab yang cukup seimbang dari segi akal fikiran dan nas yang ada Berpegang tegulah Di dalam menjadikan puasa kita berkualiti Membaca Al-Quran secara berkualiti Jadi minta sama Allah subhanahu wa ta'ala Wa idha sa'alaka ibadi anni Fa inni qarib Ujibu na'wata da da'i idha da'ani Fal Wal yu'minu bi La'allahum yarsudun Mudah-mudahan mereka mendapat petunjuk. Ini satu ketentuan jaminan daripada Allah bila mana kita melaksanakan tuntutannya kata Al-Imam al Suyuti di dalam banyak di dalam bukunya terutama Al-Itqan fi Ulumil al Quran kata-kata la'alla mudah-mudahan bila mana manusia mengucapkan la'alla tidak memberikan jaminan tapi bila mana Allah yang mengucapkan la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa pasti bertakwa bila mana kita melaksanakan tuntutan Allah pasti kalau Allah mengatakan la'allahum yarshudun Mudah-mudahan mereka mendapat petunjuk bila, minat, bila mana kita laksanakan tuntutan Allah Mengikutkan kemampuan kita Dan menjauhi larangannya Secara tanpa tawar-menawar Pasti mendapat hidayah Itu jaminan Allah Subhanahu wa Orang yang berjalan Nak sampai kepada Allah selama niatnya baik Akan sampai Tetapi di dalam berdoa ini Kita pastikan doa yang kita pohonkan Mengikut prosedur yang ada Bagaimana anda mengetahuinya? Panjang ceritanya Cukup baca Al-Fatihah sebab Al-Fatihah dia, dia di antara dia punya nama adalah suratul sual. Surah yang mengajar kita bagaimana nak minta apa saja daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya? Buktikan kepada Allah bahawa kita beriman. Puji Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang diletakkan pertama Ar-Rahman Ar-Rahim dan dia puji dirinya alhamdulillahi rabbil alamin. Kan kita puji Allah. Segala puji bagimu ya Allah alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Kemudian berdoa kepada Allah kemudian berselawat. Allah. Allah akan kabulkan doa kita. Sebab kalau kita tak berselawat, setelah kita memuji Allah, doa kita tak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a mu'allaqun baina as-sama'i wal ard ma lam yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa tidak akan diterima tergantung antara langit dan bumi sehingga kita berselawat kepada Rasulullah SAW. Insyaallah pada Jumaat akan datang kita akan jelaskan bagaimana kita nak sampai kepada matlamat keagungan melalui doa. Tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia itulah yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita semua. Subhanakallah bihamdik nashadu alla ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Walafs innal insana lafi illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawassabil haqqi wa tawassabil sabr. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم لا تحرمنا من بركات ليلة القدر ونفحاتها يا أرحم الراحمين واجعلنا من أتقائك من النار ومن المقبولين واحفظ هذه البلدة رنجانه وسلطانها ووزراءه وعوانه من المسلمين وسائر بلاد الإسلام وصل اللهم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته